Welcome back guys. Hari ni aku nak cakap sikit pasal hobi ngumpul jam untuk kawan-kawan yang kat luar sana yang baru nak berjinak, baru nak beli jam, jadi untuk diri sendiri, untuk hadiah kepada orang lain. Pada hari ni aku cuma nak kongsikan pengalaman tengok review-review orang dekat YouTube, especially yang daripada luar negara. Contoh macam Urban Gentry, Watch Channel, I Watch Review, dan banyak lagi yang dekat sana 555 yang review ada satu model jam Seiko 5 versi automatic. So lepas ni aku akan buat satu unboxing dan juga review pada jam automatic ni. Jam ni sangat menarik, agak kecil, dalam 38mm gitu. Okay, dia punya besar lah diameter, and then dia punya bandwidth tu dalam 18mm. So agak susah juga lah, kecil juga dia punya tali tu. So untuk siapa-siapa peminat jam kat luar sana, lepas ni aku kongsi juga koleksi jam aku. So stay tune guys, lepas ni kita akan buat unboxing. Okay guys, ini package yang aku baru terima tadi. Satu jam Seiko 5 model SNK 809. Ni daripada seller dari Perak lah, MKT Store. Okay, shout out to the seller di Shopee. Kalau cari MKT Store, nanti aku share link untuk beli jam ni dekat Shopee lah. Okay, kat sini kita tengok. Okay, daripada My Timepiece ada thank you kat situ. Bubble wrap, very nice. Thank you seller untuk jaga kita punya package dalam keadaan baik. So musim-musim COVID ni aku tak ada glove lain, cuma yang ni je ada. Okay, so bubble wrap dibungkus dengan baik. So bubble wrap aku dah buka tadi. Okay, yang ada depan kita ni kotak Seiko lah kat situ. So ini pada seller kita buat kotak putih lah. Okay, kotak ni apa, cuma ada dekat sini kena ada kotak lapik. Okay, ini adalah manual dan guarantee lah, worldwide guarantee. Okay, dan instruction dalam ni. Okay, ini warranty card dia untuk model ni. Okay, so ini jam yang ada kat aku. Kecil baik. Seiko. Okay, sangat cantik dia punya packaging. Okay, dalam box ni tak ada apa ni. Setakat tadi tu yang korang tengok, pillow pillow dia sofa okey lah. Okay, ni jam dia kat tadi 38mm lah. Okay, kalau kita lihat kat sini, ni aku nak bagi tahu ni, nampak dia punya motor kat belakang ni, engine ni lah. Kalau boleh nampak kat situ, that's the engine yang buat dia bergerak lah. Semakin banyak kita gerak, dia akan ni ada. Seiko 5 ni is nak kata entry level maybe lah kot. Very nice. Okay, ada silver, dia punya pembukaan silver ni, and then ni jam canvas lah. Okay, canvas nylon. Okay, and then dia punya buckle Seiko, quite nice, very nice. Okay, kejap lagi aku nak try lah kat wrist. Okay, so far dia punya spek ni kira dalam 50 meters lah, 15 meters punya ATM. Okay, boleh selam dalam air, resistant, water resistant dia. So ni non hackable, banyak lagi dia punya ciri-ciri dia. Okay, tonton tengok. This is a automatic watch, 21 jewels. Lepas tu ada Saturday 28. So thank you
nak thank you lah seller. Seller, this one is kita kena edit balik dia punya apa nama masa. Contohnya hari ni 29. Okay, kita tarik crown ni. Crown dia ni salah satu entity dia orang lah. Okay, crown ni dekat pukul 4. So tarik kali pertama kita boleh adjust dia punya tarikh hari ni. Okay, 29. Dan tarik lagi kita boleh adjust apa nama mas hari lah. So hari ni adalah hari Ahad. Okay guys, untuk crown ni nak adjust tarikh dia. Contoh kat sini kita ada Sabtu 29. Okay, dia ada sekali tarik. Okay, untuk tarik kali pertama tu dia akan ada 2 kali bunyi tau. Okay, first tarik tu, first stage tu untuk adjust dia punya, kalau pusing ke arah sini, okay, kita akan adjust dia punya tarikh. So ini 29. Kita pusing ke belakang pula, kita akan adjust punya apa nama hari. So hari ni adalah hari Ahad. Okay, so tarik lagi. Ini adalah 29. Kita adjust sampai 29:30. And then kita tarik lagi sekali, kita adjust masa guys. Okay, sekarang pukul 2.36. Okay, kan, and then jam ni akan gerak seperti biasa. So sorry lah tadi sedikit review untuk adjust timing dia. Kat belakang ni kita tengok ada stiker lah. So, nak cabut tak cabut pulang body sendiri. Okay, ini dia punya label. So sekejap nak try. So guys, aku dah buka dia punya label tadi. So sekarang nak try wrist check. Konsep jam ni agak military lah kalau kau tengok band macam ni kan. Band nylon macam ni memang untuk tahan lasaknya purpose. Tapi satu dia punya ni lah, kalau kena air tu basah dia agak ni lah, jadi lembab lah, lambat nak kering berbanding getah. So far kat tangan aku ni okey lah. Okay, kalau kita nak compare pada jam-jam lain yang aku ada ni, mostly besar dia punya diameter 40 ke atas. So kat sini ada Samsung Galaxy Watch 2, Samsung Active Watch 2, besar sikit. Ni 38, ni 40, dalam 2mm tu beza. Dan ini ada Edifice. This one is apa dia call Alcatel Watch, Fossil, G-Shock. This one Casio G-Shock. And then satu lagi kegemaran. Ni kegemaran Rangeman lah. Rangeman jarang nak keluar. Rangeman jarang nak keluar. So Rangeman compare ni sangat jauh lah. Ni Rangeman memang kita letak dalam plastik, jaga dia elok, dia kualiti dalam tu kan. Ni GPRB 1000 Rangeman 2018, buah hati. Okay, kita tengok Seiko 5. Okay, 5 ciri-ciri yang kena ada pada jam ni adalah seperti kita tengok kat internet. Okay, 5 dia ciri-ciri dia lah adalah apa kata, crown tu dekat nombor 4, and then dia punya ni mesti ada tunjuk apa tu, tarikh, hari, okay, and then the dials, and mostly dia ada water resistant, one of the 5.
Okay, so far jam ni sangat awesome lah bagi aku. Untuk entry level automatic kan. Okay, dia punya ni sekali lagi kau gerak, selagi itulah dia hidup lah. Okay guys, untuk sejarah jam ini telah pun berusia. Kalau ikut line Seiko 5 ni, Seiko 5 ni daripada tahun 1963 dah, 57 tahun lebih kurang. Okay, fun fact mengenai jam ni adalah jam ni pernah digunakan oleh flight director NASA, okay, dalam beberapa misi Apollo. Okay, seperti anda lihat di belakang ni, okay, dia punya engine tu. So zoom kat situ. Okay, and then the dial. Jam ni dia Lumi-Bright. Kalau dalam keadaan gelap, dia akan bersinar lah. Okay, seperti dalam gambar. And then bersinar ni sebab dia luminous paint lah. Luminous paint, cat luminous. Okay, build dia kalau kita lihat sini adalah matte silver steel. Matte silver steel. And then untuk movement second dial dia ni, second hand dia ni adalah 21,600 beat per hour. Okay, dan juga mempunyai 40 hour power reserve lah. So goyang selama 30 saat. So boleh tahan untuk satu hari guys, power dia. So itu sahaja fakta-fakta menarik mengenai jam ni. Aku rasa korang perlu dapatkan. Harga within 300, tak lebih 300. Okay, so itu saja guys review jam aku pada hari ni. Moga korang terhibur, moga ada maklumat untuk korang belajar pada hari ni. Okay, itu saja guys. Thank you guys.